Okay. Persiapan untuk aktiviti mematin malam ni. Ya, kita tengok mesin dia hanyi ke tak untuk malam ni. Standby. Next. Sampai port Solo, Solo. Okay. Port agak mencabar sikit. Oh dia? Member. Oh. Senyum. Video. Yeah. Aduh. Lock tak buka. Lock buka. Buat live ni. Okay, yes. Roti terbang. Okay. Okay, lihat dulu. Okay. Hari ni aktiviti mencari patin. Di port bawah pokok kita baru sampai ni. Baru pacak saat. Okey, tutorial untuk umpan baung pancing bawah pokok. Dengkit. Okey. Sat-sat. Mana tu? Kita pakai rama utama dia. Umpan tapa anak ikan. Kita tengok sikit. Ini kita dah pakai hampir separuh. Okay. Okay, kita sediakan roti. Roti kita potong petak. Okay. Ambil umpan baung sikit. Ha, dia punya apa tu? Sos dia. Ha, saya buka roti. Ini gentle ni, tak payah pakai plastik. Okay, lepas tu kita lilit dekat tali. Macam tu je bang? Ya. Haa, ketik-ketik je. Okay. Cekot sikit. Sepal lah ni. Okay, supaya kalau tak ada malam ni, kasih cuci. Okay, hujung dia kita cangkukkan dalam satu atau dua ekor. Tengok saiz mata kail yang kita guna. Sekejap tu. Tak nampak. Dia bubuh ya. Okey, pas sikit. Sekejap. Okey, nampak jelas. Tak kena saman tak ada. Haa, ah, macam tu. Oh, dia okay. Dulu. Okey. So, haa. Kita bagi sikit, celup sikit. Okey, kita tengok gambar dia. Okey, macam ni bentuk dia. Okey, baling. Standby untuk baling. Sakre, sakre. Okey. Sakre, sakre. Tunggu hasil dia untuk video seterusnya.